siap nak lagi ada lain. Perlahan. Okey. Sikit kena buluh. Lagi. Ha? Dia ada lagi. Main je dia pun pelan. Ni dah peluang kau. Dia datang. Tapi jumpa datang. Tengok boleh-boleh tak? Mana? Tengok tak, Mak Min. Mana? Agak-agak tempat yang tak ganggu dia lah. Kalau agak-agak nak kena dia, kita cepat-cepat. Putus. Saya tiga biji kau ikan ni. Putus. Tiga biji. Kau ikan 3 biji. Lama. Tadi saya nak rakam dia kayu lalu tu kali pum dia tendang. Oh, ini yang ni. Dia tentu kat dia, bukan kobia kat ni. Kobia! Dia tentu kat. Haa, paham gulung, paham gulung. Dia nak pergi, pergi. Dia lain kau kejar boleh? Lepas ni cakap lah. Kejar tadi. Kenal ni tak? Boleh. Tolong. Okey, up, up. Up. Cipat dia ke enjin kau gulung eh. Gulung lah. Gulung je, relax lah, relax. Tak apa, dia nak pergi-pergi lah. Janji bagi tegang. Kau gulung pun tangan tangan. Janji tegang. Tak ada apa, relax lah. Maintain tension. Kau jangan, jangan takut dengan rod. Relax lah. Dia undur lah, dia undur. Gulung, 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 gulung. Tidak ada kawah bang. Main-main betul bawah, betul bawah. Ayah nak tangguh ya. Slow kayu, kau tak boleh slow kayu. Kali tak masuk tu, kayu kita tak masuk. Kali tak masuk, drag, drag ketat tu. Bang tolong ketat drag tu. Ya dah, dah. Ketat sikit-sikit tau, jangan ketat banyak-banyak. Sekejap. Oh, okey. Oh, dia tunjuk lagi, dia tunjuk lagi. Oh, yo. Power, power, power ranger. Kau pusing, tali masuk tak? Ya, rod pun tak kuat. Rod pun tak kuat. Gulung. Gulung ni pun pelan. Masih pam. Pam, jangan bagi tali keluar. Haa, tu gulung. Pam, jangan bagi keluar. Jangan tahan. Tahan, tahan, jangan. Haa. Pam, pam, boleh pam. Ha. Gulung masuk tak? Masuk. Ha? Masuk. Yeah. Drag kau tengok. Drag, drag. Kunci tu. Drag kau. Drag kau. Belakang kuat eh? Depan. Depan. Lembut je. Macam tu. Kuyeng dia lembut sikit. Pam, jangan bagi tali ni. Kau kopi ah. Kau kopi ni. Pari. Pari nak. Pari buku tali macam ni juga kan. Ya. Anje. Tengok dulu ni. Kan. Kan. Jom. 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 Ah,
gulung-gulung. Gulung. Tolak gulung. Gulung tu masuk jangan gulung free percuma je. Pusing je, pusing je, pusing je. Tengok tadi masuk tak? Kau gulung tadi masuk ah? Yeah. So. Masuk. Dia masuk perlahan lah. Ikan melawan. Jangan bagi curi lah. Rotasi ya. Kayu macam Kobia. Tak juga ni. Bukan. Kena tak hiti lah. Abang tadi. Oh. Tadi Pak Ali dia. Ni abang dia. Oh. Abang lah. Mak Irun Ustaz lah. Irun lah akhir. Kan. Yes. Dia pegang bunga garang tu. Kita orang nak dapat lawan ni ada member dapat. Masuk sikit. Sikit ni masuk. Okey, besok pergi sok. Ya, saya pun macam tu juga. Ha. Itu. Pelan-pelan, pelan-pelan. Pakai drum. Saya jepun dah, saya jepun. Jepun main style macam tu lah. Tari guna mesin. Tak main kekuatan. Tadi berapa pound tu? Tumpuk. Masuk sikit. Masuk tak apa, masuk. Kau gulung untuk dia masuk je. Oh, dia keluar tak bunyi. Yang pasal gulung. Gigil lah, dia macam petis sama gigil loh. Gigil. Lek, lek. Lek, lek. Dia minta tali bagi. Jangan sombong. Jangan jadi macam, what? Dia nak hak Indon. Kasih naik lah. Kasih naik lah ni barang. Kalau gulung, kalau dia kalori dan kau tak boleh gulung, jangan gulung. Dia dah pergi sangkut lah. Kan, mana ada sangkut. Sekejap pun main ni. Mobiar pun macam ni lah. Dia skill lah sebab rock ringan. Semua tak puas. Dia minta tali biar je. Tahan je. Yang penting tali tegang. Kayu dia juga ada peluang kayu. Sebab buat jalan ni boleh kayu. Farida. Dah dekat dah lama lagi. Jauh lagi. Sikit pun tali masuk. Pencu tu. Masuk tadi. Sekejap eh. Jepun tu. Jepun je start. Terpaksa lah. Kena cakap je. Selamat teh. Jangan pergi rock kena. Mimpilah malam ni tidur. Jaga rock. Mana pergi cari tukang urut? Kaki mana urut? Betul lagi. Masa tu pun baru kena karen. Jangan lawan dengan jangan tam ah. Jangan terilis tali pula. Nah, mengantuk aku. Abaikan esok semua tu. Semua tu cubaan dia. Saya tu. Ini bukan dugaan tau, ini betul-betul ni. Cubaan. So, nanti dia surrender ke? Jangan bagi Chan. Hey, like. Letih lah. Saya pari. Parida pun mungkin juga ni. Tak naik lah. Ya, Maya. Kau bincang dengan Parida lain, bang. Parida dia tekan. Dia tak ada berhenti. Dah makin ke bawah dah, bang. Tekan terus. Ali. Dah berhabut ni. Tengok, kalau dia lari ke bawah, kau pusing pada sebelahnya. Eh, bagi laluan. Bagi laluan, bang. Bagi laluan. Tak pasal. Jaga. Jangan sampai tergesel body boat. Okay. Line clear. Jangan tahu kau kat situ kau tak ada power. Main je tu tak apa. Kalau macam tu kau tak gigi, kekuatan tali. Kau tak ngantuk. Ambil kamu orang. Pause dulu, pause. Tak apa. Kau ada overheat kan, dia stop. Jangan pump menurut tu macam tu. Patah kan. Main kekuatan tadi. Tadi berapa? 20. Berapa? 20. Oh, yo. Kau terberit.
Mikrofon ini aku main kolam je. Ha okey. Aku main kolam siakap 20 pound. Kau main laut 20 pound. Oh yo. Tarik jos. 20 pound. 20 pound dia tak hanya dekat tali sedap main. Ya kan. Patok sini. Dekat sini. Okey, pop. Nanti pop. Tali ni jangan bagi keluar, abang. Okey, gulung. Gulung patah-patah. Oh, kau dapat tali. Masih turun, pump, masih turun gulung. Jangan bagi tali tu. Masih turun. Pam jangan tam. Pam yang tu pak, tali tak keluar pak. Gulung kota pantas. Pam pelan-pelan. Jangan tam. Pam pelan-pelan. Ha, gulung. Pam jangan bagi tali keluar. Gulung. Wah, ni klinik. Nampak? Pam tadi tak keluar kan? Okay, unit jigging. Unit jigging. Ini baru betul kelas. Ini klinik bagi hilang kepala. Oh, selanjutnya betul keliling dengan MJM, kirung belakang. Tak apa. Rasakan. Bukti besok berdiri dulu baru. Korang kau tahu real kau tak kuat. Oh, dua kali turun tu. Okey lah. Okey tu. Oh, yang hari tu eh? Dia memang kena try and error, pokok best. Faham ke? Dia nampak ke? Nering nampak ni dia bagi current kau-kau ni. Tak cukup. Oh, tambah lagi. Kita pergi kedai bang, saya mau sikit lagi. Itu hari punya, kasi mau sikit lagi. Tiada ni. Ada. Bro, tangkat. Jangan pergi. Jangan tam. Jangan pegang punya ni. Penat lah. Nampak ini sensor, tak masuk video. Nanti cut. Hujung kau bagi balik. Boleh juga edit ni nanti skill sifu. Skill sifu macam mana buat dia? Tak tahu kau punya leader ni saya berapa. Tak berani. Itu yang dia tak berani pam. Leader tu berapa? Tak tahu. Leader tak tahu. 30. 50. 30 biasa kalau 20 main line tu mesti besar sikit. Oh, ikan tu naik. Dia takut rot tu, oh, nak apa? Vitamin C tu. Tak ada apa lah, baru dua kali. Ni baru beli. Ayah mana tangkap balik tarik? Okey lah ni. Sambung. Pam je, rot tak patah. Dah gigil lah, dah gigil lah. Bali dah ajar lah. Okey, ambil. Bali jaga kaju ya. Pam slow, jangan ni. Dia teruskan perjuangan. Tak nampak. Ini gancu. Gancu lah. Mereka sini. Apa tu? Sampai. Dia mau suruh. Apa dia? GT. Cepat. Gancu. GT. Bersikit. Jom. Apa lah? Dia lagi sakit. Kita rot. Free kan? Patar. Kalah Pak Ali ya? Hah?